Sejak guna helmet baru ni, saya struggle dengan video saya. Meh, saya tunjuk kenapa. Alright, so ni helmet baru saya. Ini helmet lama saya. Kalau tengok dekat sini, mount helmet baru duduk dekat dagu dan mount helmet lama duduk dekat depan mulut. Bila helmet ni, mount ni duduk dekat bawah. So, masa downhill, helmet ni macam ni. Dan bila saya bergerak, dia akan kena badan. Dan pada video yang lepas, untuk first time saya punya video, dia tunjuk ke body baskal. So memang struggle lah untuk saya. Berbeza dengan helmet saya ni, yang mana dia punya lokasi GoPro dia dekat mulut, saya boleh adjust, saya boleh naikkan, saya boleh turunkan. Dan dia takkan kena badan saya, dia takkan kena mana-mana. Angle dia pun memang cun-cun apa handlebar. So akhirnya saya dah jumpa dah solution ni. Inilah latest solution saya. Saya cuma beli satu J-hook ni. Saya masukkan dia dekat tengah-tengah ni. Theoretically dia akan berkesan. Okay, so kita try dulu tengok ngam ke tak. Okay, kita dekat Home Trail PCP Putrajaya Challenge Park. Ready to ride dan test angle camera. Okay, climbing. Hari ni tak apa-apa nak ramai orang. Sekarang pukul 9 dah. Mungkin sebab hujan 2-3 hari ni. Dirt jump session. Timing session POV test trail 16. Let's go. Wah. Wow, jin di situ. Wow. Ha, melalut. Lihat lu. Penat. Wish, lain macam. Oi, ada lubang tengah tu. Wo wo wo. Kalau dengar longkang macam ni, tak lihat berdiri lah. Dia relax. Basah. Boleh jump ke tak ni? Tengok lu. Nampak macam boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, trail licin eh. Tak nak ambil semua jam. Wow. Bil. Rasanya cukup untuk test POV. Zaz boleh, tapi depan tu landing confirm licin semua. Cukup lah. Double jam, bukan triple jam. So nak menuju keluar, macam jambori lah. Baru paras buku lali dah jambori. Ni sekejap lagi tengah hari petang kering kan ni. Dia tengah drain air-air tu. Okay, so dah tengok lah video tadi kan. Nice kan, dia punya angle, dia punya audio. Better lah daripada mount saya sebelum ni. Dia macam kembali ke helmet asal, iaitu mount di depan mulut, bukan di bawah mulut. Cuba komen apa pendapat anda. Anyway, saya nak ucapkan good luck dekat riders yang masuk MEC BDB. Saya tak masuk. Basically, anda tahulah kenapa kan. Sebab masalah hub. Rumah bearing tu dah tak cantik. Dia dah longgar.
So anytime je kalau saya push kayuhan, mesti boleh jam ke pecah ke apa kan. Target je lah untuk tukar hub baru. Tak aim yang tinggi pun, aim yang spank J hub tu. Tapi harga dia pun sekarang naik mendadak, RM800 lah kot. Tengoklah macam mana. Terima kasih guys kerana menonton. Hashtag macam biasa, newbie samanya. Assalamualaikum. Bye bye. Baby, get it.